Jadi, bila kita tengok dekat uh, Facebook, ramai orang duk mengecam uh, Menteri Pendidikan, yeah. uh, YB Fadlina lah. Jadi, uh, macam biasalah kita bila tengok orang marah tu, kita nak tahu apa sebenarnya yang dia marah tu. Jadi, bila anda tengok dia punya video, dia berbahas dengan wartawan tu, wartawan tanya dia jawab, wartawan tanya dia jawab sebenarnya kalau kita tengok secara penuh video tu kita akan nampak sebenarnya jawapan dia seimbang ini yeah, okay. cerita ni bukan kerana kita ni adalah uh, nak jadi penjilat kerajaan yeah, ke yeah. jadi nak mengampu menteri ke apa ke tapi sebab yeah. sebelum ni kita pernah kritik pun dasar-dasar mm. uh, yang kita rasa pendirian-pendirian kita tak tepat Ah, betul tu anak macam tu anak bila baca tajuk tu pun anak rasa eh kenal nak kenal orang menteri ni Ha. tapi tengok-tengok baca oish lain macam lah kan okey jadi itu saja je nak bagi orang kata apa nak bagi orang baca sebab kita nak uh, orang kata nak drive yes. Yeah. Uh, emosi tu supaya orang baca kan eh. tapi malangnya ada juga yang yang forward kan namanya artikel tu lepas tu di bawah tu dia kata terima kasih elok eh, entam lagi. <laughs> dia tak baca. <laughs> <laughs> ya Allah. Teruk nampak sangat <laughs> kan. Ada juga. Macam-macam manusia kan. Tapi nak abang beginilah. Uh, nak beritahu kata. Bila kita dengar. Kita kena dengar penuh. Yeah. kan kita kena bukalah dengar penuh tu maksudnya kena dengar daripada awal sebab kadang-kadang orang dia suka kata video kakak-kakak -kak, itulah hang tak dengar penuh ada keadaan betul ada keadaan tak betul keadaan yang tak betul apabila kita potong hilang konteks ya yeah. tapi kalau kita nak potong kita potong bagi konteks full konteks mm -hmm. sebab kadang-kadang dalam satu kuliah ni ada macam-macam isu kita sentuh kita hanya nak fokus pada yang ni jadi bila kita nak potong kita kena potong ikut konteks masalahnya sekarang ni adalah media kan media dia highlight kan uh, tentang jawapan menteri um, a pihak yang ditangkap tu hmm. yang nak didakwa tu dia kata uh, media kata pesalah uh, apa pihak yang dituduh lah. kan um, dipanggil pesalah kanak-kanak aku tak silap hmm. dia ada istilah adalah sebab dia orang ni bawah umur. jadi pihak yang ditangkap tu yang ditahan tu yang disiasat tu tetap tak boleh ambil SPM. Hmm. Jadi itu yang jadi orang marah tu. Yeah. Orang kata apa benda ni? Takkanlah dia orang tu pergi uh, nak kena pergi SPM. Sedangkan dia orang ni ada kes yang dia orang terhadapi dan sebagainya. Tak rasa takut ke dia orang akan buat pada budak-budak lain. Uh, Anak pun cuba untuk baca dan kebetulan lah kita ada hubungan sikit. Uh, kita boleh berhubung secara direct dengan orang tertinggi kementerian hmm. pendidikan ni. Jadi kita pun tanya sebenarnya apa yang berlaku dia orang ni ambil SPM kat sekolah ke macam mana dia kata of course ambil ambil SPM kalau dia sedang ditahan ambil SPM di tempat di mana dia ditahan hmm kita tak akan biarkan dia untuk campur sebab dia orang pun dah di dah di sekolah pun ambil tindakan kau tak silap masa tu dibuang ataupun digantung kau tak silap. Ha? Hmm. kan memang dah ada bukti dan sebagainya jadi um, <coughs> masyarakat kita dia emotionally driven ya, dia suka katanya. bertindak berdasarkan emosi kalau kita fikir kan budak-budak ni belum dihukum salah lagi oleh mahkamah pada ketika itu sebab kalau kita tengok kalau kita follow kes ni ada sebahagian ada seorang counsel dia mengaku salahlah hmm. yang lain minta dibicarakan jadi yang tak mengaku salah ni di mahkamah setelah kes disebut yang tak mengaku salah dia orang minta dibicarakan dia orang belum tentu salah kita kena berlaku adil orang yang belum mengaku salah kita tak boleh kata dia bersalah hmm. jadi katalah contoh kalaulah Allah Taala uji keluarga kita macam tu dan kita tahu keluarga kita tu berada dalam keadaan yang wrong time and wrong place, hmm. uh, wrong place. Dia berada di tempat yang salah pada waktu yang salah. Tiba-tiba dia kena cukup sekali. Hmm. Esok eh, nak SPM. Adakah kita nak minta kerajaan benarkan dia peluang untuk ambil SPM ataupun tidak? Kalau kita tengok kes-kes sebelum ni, orang ambil SPM dalam jaga. Ya betul. Dah hukum salah dah pun. Isu ambil SPM dengan isu hukum adalah dua isu yang berbeza yeah. yang kita tak boleh campur-adukkan. Ada juga yang komen kat bawah tu kan, dekat komen. Dia kata apa? Dia kata, uh, biarlah dia orang ni apa? Uh, tak payah ambil SPM dulu. Mm -hmm. Biar. Dia orang ni pun tengah tertekan. Eh, yang tertekan tu dia orang. Kalau betul dia orang tertekan, dia orang minta lah penangguhan. Mm -hmm. Yang kau nak pergi sibuk-sibuk pasal -sibuk, apa? biarkan mereka mengurus diri dia pun. Sebab dia hmm. pun belum dihukum salah pada ketika itu. So, bagi Ana adalah benda yang paling penting sekali, kita kena faham the whole issue sebelum kita nak komen. Yeah. So, depan ada, ada juga yang, yang kata, patutnya menteri lebih fokus kepada mangsa, bukan fokus kepada pesalah ni. Ini betul-betul nak jaga kebajikan pesalah. Dengarlah video yang dijawab pada wartawan tu. Hmm. Awal-awal itu disebut tentang kes ni. Apa tindakan KPM, apa yang mereka buat pada yang orang yang dikatakan sebagai mangsa dan sebagainya. Jadi, kita kena Dengar secara penuh full context lepas tu baru kita komen